好了，Sampai jidin. Hai, Assalamualaikum. Okey, siapa yang ada dekat FB page, bolehlah share-share. Okey. Bukan. Hai, Assalamualaikum. Okay, so hari ini kita akan masuk topik yang kelima. Okay, topik yang kelima iaitu sekarang pukul berapa? Okay, sekarang pukul berapa? Okay, so siapa yang ada kat sini? Cuba komen sikit. Hari ini korang buka apa? Okay, soalan yang sama je, cik. Memanglah sama dah tentu Ramadan kan? Cuba komen sikit. Korang hari ini buka apa? Buka apa tu? Ha, buka. Cuba komen sikit, buka pula. Lao shi ni hao ma? Wo hen hao, xie xie wei wo. Wo hen hao, mingtian wo men jian, okay? Korang buka apa? Cuba lah komen sikit, korang buka apa? Okay, yang dekat FB page boleh ni. Boleh tekan button share and saya rasa makan yong tau fu dengan nasi juga. Waalaikumsalam. Buka puasa. Okay lah, makan apa? Apa? Okay, soto. Lala masak lemak. Tak punya. Saya makan asam masak lemak. Asam masak lemak. Ayam masak lemak. Okay, so hari ni kita akan share topik 5 yang berkaitan dengan sekarang pukul berapa. Okay, so semalam kita ada belajar tentang semalam, hari ini dan juga esok. Tapi hari ni kita akan share berkaitan dengan sekarang pukul berapa. So dalam main di macam mana kita nak share, okay, ayat-ayat yang biasa kita guna berkaitan dengan pukul berapa. Okay, so lai wo men kan xia. So untuk perkataan sianzai jidian, okay, sianzai jidian, untuk huruf X, okay, kita baca macam biasa huruf S. Okay, huruf S. Okay, sian, jangan kita baca sian. Okay, sian, I-E-N kita baca dia yen. Okay, sianzai. Okay, Z kita tukar huruf C, sianzai. Okay, so J-I, J-I baca macam mana? J-I agak-agak baca macam mana? J-I. Adakah kita baca dia jika? Jikalau? Macam mana baca J-I dalam Mandarin? Kita kena ganti huruf apa? Okay. J-I. Ya, yeah, betul. C, okay? Okay, J-I kita baca dia C. Kalau huruf D, adakah kita baca dalam Mandarin Dian? Sian Zai Ji Dian. Adakah macam tu? Untuk huruf D-I-E-N. Ci Dian. Okay, Ci Dian. Okay, dia macam kita sebut perkataan cicak. Okay, cicak. So, kita ambil perkataan Ci tu. Okay, Ci Dian. Okay, kalau C-H-I kita baca dia C. Mandarin Ci. Okay. So, untuk huruf D, yeah, huruf D kita akan tukar huruf T. Okay, huruf D kita akan tukar huruf T. So, sian zai ji dian. Okay, sian zai ji dian. Okay, awak jangan baca sian zai ji dian. Okay, salah. Sebab BM dengan Mandarin dia lain. Okay, so sian zai ji dian. Okay, so soalannya macam mana kita nak jawab sekarang pukul 10. 10 dalam Mandarin apa dia? Cuba komen sikit. 10 dalam Mandarin apa dia?
10. 10 dalam Mandarin apa dia? 10 dalam Mandarin, 我们叫它 10现在. So kalau kita nak jawab, kita just tukar perkataan sini, kita tukar dengan jawapan. So sekarang pukul 10 dalam Mandarin, macam mana kita nak jawab? Ya, yeah, betul Syifa Azman, 10. Okay, betul Husna pun dah jawab, okay, 10. So kalau sekarang pukul 10, sekarang pukul 10. Sekarang pukul 10. Macam mana nak jawab? Sekarang pukul 10. Ya, yeah, tu lah Bel Halil. Okay, 10. Okay, sekarang pukul 10. 10点. Ya, yeah, betul. Okay, 现在10点. Okay, 现在10点. Sekarang pukul 10. Okay, so okay, tadi kita dah belajar sikit perkataan ni, 现在. Okay, untuk perkataan 现在, okay, ingat X kita tukar S, Z kita tukar C. Kita jangan baca dia 现在. Okay, bukan Zaitun eh. 现在. 几点? Pukul berapa? 现在几点? Okay, macam mana kita nak cakap sekarang pukul 9:30? Sekarang, sekarang, sekarang pukul 9:30. Kita nak jawab. Okay, untuk perkataan sekarang 9:30, pukul 9 dalam Mandarin adalah 九点. Okay, pukul 9 dalam Mandarin adalah 九点. Okay, setengah kita akan sebut dia pan. Okay, untuk setengah kita akan baca pan. Okay, pan. Jangan baca dia ban. Okay, B kita tukar huruf P. Okay, 现在九点半. Okay, so 现在九点半. Okay, so soalan saya sekarang, macam mana kita nak cakap sekarang pukul 10:30? Cuba komen sikit. Yang ada kat sini boleh komen tak? Sekarang pukul 9:30. Sekarang pukul 9:30. Okay, untuk nombor, kita akan letak nombor dulu baru pukul eh. Tian tu maksudnya pukul. Okay, sekarang pukul 10:30. 10. B tukar P. Yes, betul. B tukar P. Okay. Tu ialah Bel Halil. Bella ke Bel? Okay. Sekarang 9:30. Tapi soalannya sekarang ni, macam mana kita nak cakap sekarang pukul 10:30? Okay. So untuk nombor 9 tu, kita tukar kepada nombor 10. Okay. So yang tu, macam mana kita nak cakap dalam ini? Ya, yeah, betul. Amira Syahira. Okay. Sekarang 10:30. Okay, dah dia jawab. 现在10点半 daripada FBH. Okay. Sekarang pukul 10:30. So, untuk perkataan nombor, ya, yeah, betul. Wani HSMN. Wani.HSMN. Okay. 现在10点半. Okay. 现在10点半. So, nombor awak je suka je. Okay. Kalau awak cakap sekarang pukul 10, 现在10点. Okay. Untuk pan tu, kita akan letak di belakang. Waalaikumsalam, Fairuz. Okay, so untuk pan tu kita memang letak di belakang. Okay, 9:30. Okay, kalau kita tak nak pakai pan, kita boleh pakai 三十. Okay, pukul, sekarang pukul 9:30. Okay, 现在9:30. Okay, sekarang pukul 9:30. Okay, kalau biasa, kalau kita biasa pakai pan je. Okay, 9:30. Okay, so next. Siapa tahu pagi dalam Mandarin apa dia? Pagi dalam Mandarin apa dia? Pagi dalam Mandarin apa dia? Malam dalam Mandarin apa dia? Pagi, cuba komen sikit. Pagi dalam Mandarin apa? Malam dalam Mandarin apa dia? Pagi, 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 malam. Petang, petang nanti kita akan komen sikit. Like, komen sikit. Pagi apa dalam Mandarin? Dan malam pun apa dia dalam Mandarin? Siapa tahu? Suisi tau. Kalau kita kan. Cao. Pagi cao boleh betul? Cao an, cao shang hao. Okay, yang ni untuk ucapan eh. Kalau cao an, cao shang hao. Itu maksudnya selamat pagi. Okay, selamat pagi. Pagi yang baik. Okay. Ini sebenarnya bukan cao.
kita guna. Okay, so let's see. Dia adalah okay, yang ni. Okay, Uan, selamat malam. Okay, Uan boleh selamat malam. Okay, ataupun petang. Okay, untuk pagi kita biasa pakai zao shang. Okay, zao shang. Okay, untuk petang kita akan pakai xiao. Dan malam kita akan pakai wan shang. Okay, so zao shang adalah pagi. Okay, kalau awak letak kat belakang hao, maksudnya pagi yang indah. Okay, ataupun pagi yang baik. Maksudnya kita akan macam bagi ucapan. Lao ban zao shang hao. Lao ban zao an. Dan seumpamanya. Lao ban zao. Okay, pagi. Zao shang. Petang xiao. Dan malam adalah wan shang. Okay, dan malam adalah wan shang. Okay, so untuk soalan macam ni, contoh eh. Waktu, okay, tips. Kita akan letak waktu dulu baru pukul berapa. Okay, contoh. Kalau soalan dia adalah pukul 9 malam. Dalam pukul 9 malam, macam mana kita nak cakap dalam Mandarin? Okay, pukul 9 malam. Okay, tadi pukul 9 dalam Mandarin apa dia? Pukul 9 dalam Mandarin apa dia? Cuba komen sikit. Okay, pukul 9 sebab kita kejap lagi kita akan nak gabungkan kenapa kita nak letak waktu ni kat mana. Okay, kalau pukul 9 dalam Mandarin apa dia? Pukul 9. Apa dia? Pukul 9 dalam Mandarin, woman jaha. Pukul 9 apa dia? Yeah, betul Amira Syahira. Okay, pukul 9 adalah jiu tian. Okay, pukul 9 adalah jiu tian. So, macam mana nak gabungkan jiu tian shang? Kurang tepat. Okay, macam mana sekarang ni kita nak gabungkan pukul 9 malam? Okay, pukul 9 malam. So, tips dia tu lah saya bagi. Okay, waktu dulu baru pukul berapa. Maksud waktu tu adalah pagi, petang, siang, malam. Kita akan letak di depan dulu. Dalam Mandarin kita akan letak depan dulu baru pukul berapa. Okay, so soalan dia adalah pukul 9 malam. Okay, pukul 9 malam. Dalam Mandarin macam mana kita nak cakap? Okay, pukul 9 malam dalam Mandarin macam mana kita nak tulis ataupun macam mana kita nak convertkan dia dalam Mandarin? Okay, pukul 9 malam. Okay, pukul 9 malam. So, malam adalah? Malam adalah? Okay, pukul 9 malam. Yes, betul Husna. Okay, dah jawab. Pukul 9 malam, dia akan jadi wan shang jiu tian. Ya, betul Amina Syahira. Okay, wan shang jiu tian. Hai Azim. Okay, ni hao. Okay, so pukul 9 malam, kita akan letak waktu. Okay, dalam menu dia terbalik eh. So kalau bahasa Melayu pukul 9 malam. So malam tu dekat belakang betul tak? Okay, so dalam Mandarin kita akan letak malam di depan dulu. Okay, so wan shang jiu tian. Dapat tak? Mimpai ma? Wan shang jiu tian. Yes. Okay, wan shang jiu tian. Okay, kita akan letak malam kat depan dulu. Okay, so tips kat situ maksudnya waktu ni kita akan letak first kali. Baru pukul berapa. Okay, waktu tu maksudnya pagi, petang, tengah hari dan malam. Okay, so benda tu kita akan letak di depan dulu baru pukul berapa. Okay, barulah pukul berapa. Okay, Mimpai Ma. Boleh faham tak? Mimpai Ma. Kalau Mimpai, kalau tak faham boleh request tanya balik. Okay, Mimpai Ma. Cuba komen sikit, Mimpai Ma. Mimpai. Mimpai lah. Okay. So, soalan saya pukul 8 pagi. Macam mana kita nak cakap dalam Mandarin pukul 8 pagi? Pukul 8 pagi dalam Mandarin macam mana kita nak cakap? Pukul 8. Lamana. Mimpai lamana. Lamana tu apa? Tak gaduh. Okay. Pukul 8 pagi. Macam mana kita nak cakap? Pukul 8 pagi dalam Mandarin adalah Mimpai Ma. Aku cakap apa tadi? Mimpai Ma, bukanlah mana. Mimpai Ma. Kalau aku cakap lama lah eh. Okay,
So pukul 8 pagi cuba komen sikit. Nanti kita tu. Pukul 8 pagi. Okay, dekat FB page dah ada yang jawab. Okay. Daripada IG. Tau Shang Patien. Betul, Husna. Tau Shang Patien. Pukul 8 pagi. Apa ni? Okay, Tau Shang Patien. Betul, okay. Wani HNMN. Okay, daripada FIG. Okay, daripada FB page Amira Syahira. Tau Shang Patien. Ha, yeah, betul. Tau Shang Patien. Okay, Tau Shang Patien. Okay, so kalau lepas ni awak cakap saya nak jumpa awak pukul 8 pagi. Ha. Sebab kenapa kita kena letak waktu? Okay, contoh yang saya cakap dah. Saya nak jumpa pukul 8. Pukul 8 tu awak tak tahu tau sama ada pagi ke malam ke. Ha, sebab tu kenapa kita kena letak waktu. Okay, so sama ada pagi, so kita akan letak tau Syam. Kalau malam kita akan cakap awal Syam. Ha, saya nak jumpa pukul 8 malam. Okay, wayacian ni 9点, wan shang 9点. Okay, wayacian ni wan shang 9点. Okay, so kita akan letak malam tu di depan. Barulah pukul berapa. Apa hero? Ming pai mah? Dia adalah ming pai ma. Bukan ming pai lah mana. Okay, ming pai ma. Okay, dapat. Bagi wani je. Jadi macam okay, kena sebut nama-nama kan. Okay, wani. Okay, so boleh faham tak sampai sini? Boleh faham tak sampai sini untuk macam mana kita nak letakkan waktu dengan pukul berapa? Okay. So, next dia adalah soalan dia pukul 9.30 malam. Okay. So, pukul 9.30 malam macam mana kita nak cakap dalam Mandarin? Cuba komen sikit. Ha, pukul 9.30 malam. Faham ni pada usaha. So, faham eh. Okay, so pukul 9.30 malam dalam Mandarin macam mana kita nak cakap? Tadi kita dah cakap, kita dah kupas pukul 9.30 apa dia dalam Mandarin. So kalau pukul 9.30 malam, macam mana kita nak cakap dalam Mandarin? Umay macam sang. Okay, pukul 9.30 malam. Okay, awak kena ingat eh, tips dia adalah waktu kita akan letak di hadapan, baru pukul berapa. Okay, waktu dulu pagi petang siang malam, baru pukul berapa. So kalau pukul 9.30 malam, tentera. Okey, dah ada yang nak jawab. Okey, daripada FB page. Okey, ambil saya. Wan shang qiu tian pan. Adakah anda pasti dengan jawapan ni? Dengan Husna. Wan shang qiu tian pan. Okey, so jawapan dia adalah. Kita tengok. Pukul 9.30 malam. Wan shang qiu tian pan. Okay, so betul jawapannya. Okay, wan shang jiu tian pan. Okay, wan shang jiu. J-I-U kita baca dia jiu. Okay, jiu tian pan. Okay, wan shang jiu tian pan. Untuk huruf D, kita akan baca huruf T. Untuk huruf B, kita akan baca huruf P. So, ini perkataan yang selalu saya akan ingatkan. Okay, sebab BM dengan bahasa Cina dia tak sama. Okay, dia guna, kita guna pinjam-pinjam huruf, okay. Wan shang jiu tian pan. Okay, pukul malam, okay, pukul 9.30 malam. Okay, dapat tak? Ni pai ma. Okay, untuk perkataan pergi. Wo yao jian ni wan shang jiu tian pan. Ya, betul. Saya nak jumpa awak pukul 9.30 malam. Okay. Mungkin lah. Okay, saya nak jumpa awak pukul 9.30 malam. Kita boleh pakai macam ni, ayat ni. Okay, 我要见你 晚上9点半. Okay. Boleh? Betul pakai? Okay, so next dia, next slide adalah awak pukul berapa pergi? Awak pukul berapa pergi? Okay, pukul berapa pergi? Okay ni. Okay. So, ni ji dian qi. Okay, ni ji dian qi. Okay, awak pukul berapa pergi? Okay, untuk perkataan pergi, okay, perkataan yang biasa saya akan bagi tahu lagi sekali. Okay, macam. Okay, pergi qiu. Okay, saya suka ingatkan macam mana kita nak baca untuk perkataan qiu adalah qi. Okay, qi. Jangan baca dia cu, banyak baca dia ku, jangan baca dia kuru-kuru, jangan. Okay, dia adalah ni, ji dian qi. Q
Okay, maksudnya kita baca dengan mulut mencung. Okay, ji dian qi. Okay, awak pukul berapa pergi? Okay, ni ji dian qi. Okay, so tadi ya kita guna soalan bell ni, okay. Wo yao jian ni wan shang jiu dian. So, saya tanya. So, ni ji dian qi. Macam mana kita nak jawab? Macam mana orang jawab? So, saya tanya soalannya, awak pukul berapa nak pergi? Ni ji dian qi. Ni ji dian qi. So macam mana awak nak jawab soalan ni? Okay, cuba bagi komen sikit macam mana kalau awak nak jawab soalan macam ni. Mana jawapan yang patut awak letak? Mana jawapan yang patut awak letak? Cuba jawab. Tadi siapa yang tanya? Cuba jawab. Ni, ji dian qi. Awak ke berapa pergi? So macam mana nak jawab tu? Wo qi jiu dian ban. Okay, boleh. Boleh juga soalan jawapan macam tu. Okay, ataupun satu lagi adalah okay, awak just perlu tukar qi tu dengan nombor. Okay, qi tu dengan nombor. Contoh eh, awak cakap pukul 9 pergi. So, wo jiu dian qi. Okay, wo jiu dian qi. Okay, so that siapa yang beginner, so macam tak pening-pening macam mana nak kita nak nak susun ayatnya. So kita gantikan, kita replace WH question tu dengan nombor. Okay, WH question tu dengan nombor. Okay, macam ni. Kita tengok. Okay, contoh kita nak cakap saya pukul 12 pergi. Okay, saya pukul 12 pergi. Okay, so kita just tukar je. Wo jiao husna, hai ni hao husna. Okay, so kita just tukar je WH question tadi, qi tu dengan nombor. Okay, so that awak tak confused. Wo shi er dian qi. Okay, boleh dapat tak? Sampai ma? Okay, so macam ni, kita just tukar. Saya pukul 12 pergi. Okay, qi dian tu, kita just qi tu. Qi tu kan berapa? So kita tukar je lah dengan nombor. Wo shi er dian qi. So kat situ kalau contoh bel jawab macam tu boleh je, tak ada masalah. Cuma ni nanti kalau contoh orang yang begini baru belajar, kita macam tak faham. Eh, mana aku nak letak? Wo ye jiao husna. Aduh, amat betul husna dalam ni. Okay. So kita just letak je. Kita replace balik WH question tu dengan nombor. Apa hero ataupun mimpai lemah. Mimpai mah ataupun mimpai lemah. Sekejap lagi hang pula tulis mimpai lemang pula. Macam tu. Mimpai mah? Boleh faham tak? Chong FB page mimpai mah? Boleh faham? Mimpai mah? Kei, kei mah? Mimpai mah? Cetau mah? Saya nak jawab tu. Mimpai. Okay. Kalau contoh saya cakap mimpai lemah, okey mimpai lemah, okey sisi Amira Syahira mimpai, okey mimpai lemah maksudnya dah faham ke? Okey dah faham belum? Okey dah faham belum? Okey bukan mimpai lemah nah, bukan dia, okey mimpai lemah, okey so mimpai le, kita boleh jawab mimpai le, okey dah faham, okey wo mimpai le, okey kei, sisi Husna kei, okey so. Hari ni kita akan belajar dua perkataan. Dia boleh mention ni. Bagus. Okay. Dia boleh mention pula. Okay. So, kita hari ni kita akan belajar dua perkataan Mandarin. Okay, iaitu ada berkaitan dengan tajuk. Agak-agak perkataan apa yang kita akan belajar hari ini? Perkataan Mandarin apa yang kita akan belajar hari ini? Okay, so berkaitan tajuk tadi adalah sekarang pukul berapa? Ya Allah. Orang jangan. Yang nakal kat sini . Besok kita jumpa. Okay, sorry FB. Okay, so macam mana kita nak fokus boleh tak? Korang ni, okay. Sini. Okay, dua perkataan yang kita akan belajar hari ini adalah qi dian. Okay, qi dian ni maksudnya pukul berapa. Pukul berapa. Okay, qi dian adalah pukul berapa. So, siapa nak belajar tulisan Mandarin, tulis dulu, komen dulu, wo yao.
Orang tak komen sekejap kau eh. Komen, wow, yau. Macam mana nak eja perkataan yau tu? Sebab selalunya orang akan salah eja perkataan yau tu. Macam mana nak eja sebenarnya perkataan yau tu? Wow, yau. Okay, itu perkataan ni, wow, yau. Macam mana nak komen wo yau? Okay, hari ni kita akan belajar dua perkataan Mandarin iaitu ci, tian. Okay, sebaik betul. Y-A-O eh. Yeay, okay. Y-A-O bukan Y-O-U eh. Okay, so nah. Kita pusingkan kamera. Okay, so hari ini kita akan okay, belajar apa ni nampak tak? Hey, seorang lagi. Okay, so hari ni kita akan belajar perkataan ci, tian. Okay, ini perkataan ci. Ci ni maksudnya berapa? Okay, perkataan ci ni adalah perkataan yang sangat mudah juga kita nak tulis sebab dia ada dua strong je. Okay, you liang kuai. Okay, so i. Okay, i, er. Okay, dah siap. Macam tu ke? Okay. Ji. Okay, ini you liang hua. Okay. Okay, you liang hua. Okay, so next adalah tian. Okay, pukul berapa? Okay, so tian. I. Sekejap. Belum lagi. Okay, untuk perkataan tian ni dia ada banyak titik kat bawah. Okay, ini adalah perkataan tian. Okay, so tian ni maksudnya pukul. So kalau contoh awak nak tanya kawan awak pukul berapa? Eh, ci tian. Janganlah, eh, contoh, eh, Ali, Ali ci tian. Okay, Ali ci tian lah. So dia nak Ali pukul berapa? Okay, so untuk perkataan tian, kita ada ciu hua. So macam mana kita nak tulis adalah i, san, si, wu. Okay, liu. Titik ke bawah. Okay, dan hong na. Chi. Okay. Pa. Ni, ni sambung eh. Ya Allah, kuduh. Minta maaf lah kalau tulisan buruk sikit. Chiu. Okay, i. Okay, so untuk perkataan tian, you, chiu, hua. Okay, so ini adalah perkataan ci dan ini adalah perkataan tian. Eh, tak nampak pula. Okay, nampak tak? Okay, ini adalah perkataan ci dan ini adalah perkataan tian. So, ci tian. Pukul berapa? Okay, ci tian. Pukul berapa? Okay, boleh nampak tak? Boleh nampak tak yang dekat IG? Kalau dekat IG boleh je nampak sebab share screen. Eh, kalau dekat IG nampak tak? Boleh nampak? Ini okay, ini adalah perkataan ci, tian. So, tian. Yo, ciu, hua. I, er, san, si, wu, yu, qi, ba, ciu. Okay, yo, ciu, hua. Tian ji. Jangan tian ji, ci tian. Pukul berapa? Dia terbalik. Ci tian. Kantau, okay? Kantau nampak. Okay, ci tian. Okay, perkataan ci, perkataan tian. Okay, liang hua. Okay, dua stroke saja untuk perkataan ci, senang. Dan perkataan tian, yo ciu hua. Okay, ada 9 stroke. Eh, oh, bateri dia cepat betul habis eh. Aku buat yang sekian. Okay, dapat? So, kita ulang kaji sekejap untuk... Sekejap eh, saya nak tengok bateri ni. Okay, dah di-charge. Okay. So, macam ni. Okay, ci tian. So, tadi kita ada belajar 5 ayat. Okay, kita refresh balik. Okay, so topik 5 hari ini kita dah belajar xian zai ci tian. Okay, sekarang pukul berapa? Okay. So, tadi kita belajar dua perkataan ni. Ci tian. Pukul berapa? Okay, pukul berapa? Ci tian. Okay, so. Sekarang pukul berapa? Sekarang. Sekarang.
Ji Dian. Okay, sekarang pukul berapa? Ini ayat yang pertama kita belajar hari ini. Okay, Xian Zai Ji Dian. Okay, so ayat yang kedua adalah sekarang pukul 9:30. Okay, so sekarang pukul 9:30 adalah Xian Zai Jiu Dian Pan. Okay, Xian Zai Jiu Dian Pan. Pan ni maksudnya setengah, eh. Jiu Dian Pan. Sembilan, pukul 9:30. Okay, pukul 9:30 adalah Jiu Dian Pan. Okay, D tukar huruf T. B kita tukar huruf P. Okay. And then, yang ketiga. Okay, so untuk ni kita akan letak pagi, petang, siang, malam. Okay, macam mana ya? Maksudnya, okay, pagi adalah zao shang, petang adalah xiao dan malam adalah wan shang. Okay, contoh pukul 9 malam, kita akan letak waktu dulu baru pukul berapa. Okay, pukul 9 malam. Okay, dalam Mandarin kita terbalik. Okay, dia terbalik dengan BM. So kalau pukul 9 malam, kita akan letak malam dulu baru pukul 9. So tadi jawab soalan dia lah pukul 9 malam. So malam adalah wan shang jiu dian, pukul 9. Okay. So pukul 9:30 malam. Okay, pukul 9:30 malam. So jawapan dia adalah wan shang. Okay, wan shang jiu dian pan. Okay, wan shang jiu dian pan. Okay, malam. Okay, kita akan letak, jangan lupa tips dia adalah waktu pagi, petang, siang, malam kita akan letak depan dulu. Barulah pukul 9:30. Okay, barulah pukul berapa kat belakang ni. Okay, yang pasti pan ni memang kita akan letak di hujung. Okay. Okay, so next, awak pukul berapa pergi? Okay, so dalam Mandarin kita nak cakap ni ji dian qu. Okay, ni ji dian qu. Awak pukul berapa pergi? Qu. Okay, qu. Kita baca dia qu. Okay, jangan baca dia ku, jangan baca dia cu, jangan baca dia kuru-kuru ke apa-apalah. Okay, yang penting kita kena baca dia qu. Okay, qu. Okay. So, macam mana kita nak jawab soalan macam ni? Kita just replace je perkataan qi ni dengan nombor. Ha, macam qiu dian pan. Okay, so Ika, macam mana kita nak jawab soalan ni? Okay, so yang ni qi ni kita akan gantikan dengan nombor. Okay, qi dian qi, ya. Macam mana kita nak cakap? Saya pukul 12 pergi. Okay, saya pukul 12 pergi dalam Mandarin. Tadi qi tu dekat tengah kan? So kita akan gantikan sahaja di dengan nombornya. Okay, so jawapan dia adalah 我十二点七. Okay, 我十二点七. Tadi qi ni dekat tengah. So kita just replace je jawapan dekat tempat ni. Okay, kita just replace je tempat ni. Okay, kita just replace je jawapan dengan WH question kat sini. Okay, so 我十二点七. Saya pukul 12 pergi. Okay, saya pukul 12 pergi. Okay. Oh, cuci tempan. Okay, boleh, Bel. Tak ada masalah kalau nak macam tu. Kalau ada besok, tak apa. Okay je. Okay, kei. Okay, jawapan pun betul. Tak ada salah. Okay. So, untuk hari ini kita belajar dua perkataan Mandarin, iaitu ci berapa. Okay, ci perkataan yang agak simple juga. So, dia adalah liang hua. Okay, dia ada dua stroke sahaja. Untuk perkataan tian. Okay, tian, pukul. Kita ada 9. Okay, you jiu hua. Okay, kita ada jiu hua. Boleh dapat tak? Minpai mah? Kalau boleh dapat, komen sikit minpai. Sorry. Kalau boleh dapat, komen sikit minpai. Deng-deng-deng. Nama tangan aku. Kalau boleh dapat, cuba komen sikit minpai. Okay, sebab kita dah dekat 10:30. Dan nak habis dah pun live. Siapa yang join hari ni, terima kasih banyak-banyak. Okay, jangan lupa ajak kawan-kawan tengok sekali. Okay, saya masih lagi cari 4 pemenang yang bertuah. Okay, nak bagi hadiah ni sebelum hari raya. Okay, hari-hari raya. Okay, so kalau minpai boleh tulis minpai dapat. Okay, good job. Okay, so esok kita akan belajar topik yang ke-6. Topiknya adalah, agak-agak topik apa esok?
So, untuk topik yang keenam adalah ikonnya berdua pula. Awak kalau hang esok komen macam ni siap. Okay. Okay. So, topik esok adalah awak ada masa lapang tak? Okay. Awak ada masa lapang tak esok? Okay. Esok kita akan belajar topik tu. So, apa ayat-ayat yang kita akan kupas ataupun ayat-ayat yang biasa kita akan pakai? Okay. Dalam topik esok. So. Faham? Faham? Okay. So, esok kita akan jumpa lagi pada waktu yang sama pukul 10 malam. Okay, jangan lupa kalau siapa ada notes tu boleh hantar notes, okay. Dan selamat bermuri. Bye-bye. Saya nak pergi makan dulu. Sisi Tacha. Sisi Tacha. Okay, Sisi Tacha. Bye-bye. Cacien. Assalamualaikum. Bye semua.